aku ibarat petualang yang berlegar di bumi Tuhan. Kadangkala ku hanyut dalam keredupan bisikan angin malam. Angin bercup kencang, menusuk, memporak-perandakan jiwa. Awak, awak okey tak ni? Kak. Hmm? Cina Abang Faris. Allah uji kita ni sebab Allah sayang kita. Hello. Bang, anak abang ke dua orang tu? Berbahagialah dengan cinta yang agung, cinta daripada Tuhan.